Yang geken kae berdiri sendiri mengaku Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya kamalat ipoh di dembak segala macam kabere. Nyan baru gue kira itu ke. Anak-anak. Ya, ni nampak yang kibat. Nampak kan? Tak salah. Eh, pakai gok mana? Aku mana? Mudik, aku mudik. Lagu. Pimplan. Kafir, Yan. Dia dekat bulan. Dekat bulan. Jadi, nyo persoalan. Apabila kata nyo memang kata mudang buat salah, eh, kuakui salah lu. Kuakui. Gue pertama masih tanya orang surga karena betul. Tak apa? Mudang. Eh, ku tanggung jauh ilung nak salah. Nyai kuih tikut. Baik nampung kuih tikut, kuih tanya. Oi, pegah salah tu. Oh, tak betul enggak? Kon! Tak salah, cidang tiga. Pakai teman sirau ni. Kakak sirau ni. Anak lain lah tu ya, sirau. Kakak sirau. Itu aku. Itu aku. Au? Nyan ke yan? Itu ke yang benar. Baik ya pesahau-pesahau dengan sayang le lagi orang tak pemilu. Anggota ni ke? Ada salah betul yang cakap ni. Kakaknya nyok ke nyok dah yang bahawa itikut tidak seperti orang luga. Biar hau yang ramai yang taju renung lepeng kanyo renungnya. Hana peng? Tak suka. Binasa tu. Tempat. Anak. Nyanyi. Maka. Kau ada ada sah. Ya, mbak. Ya, ni. Ini enam pilihan. Jadi, dalam itikut lagenyan. Hanya gesek-gesek. Ya, mbak. Berarti, tak but lagenyan. Cocok. Cocok but dengan itik. Itikut. Ya, baru kira di sana. Ya, anak-anak. Ya, mbak. Lagenya ke untuk kepenan daripada wajibul wujud. Ya, mbak. Biar salah. Pulam. Bermula sifat Allah Ta'ala itu iaitu terbahagi atas empat bahagi. Ya, mbak. Maka bahagi yang pertama sifat salbi. Ngawai kat sifat salbi kau. Ya, ini kena nafsi lah yang boleh. Ya? Ya, ini. Ini yang mentang kan beda aku pun kau. Ya, mu kita nyo nafsi lah ini. Ini apa kan salbiah ini. Ya, ini kalau yang kita udah in lah erawi. Ya, mbak. Berarti, sifat salbi namanya iaitu wajib kita itikad bahwasanya Allah Ta'ala itu wahdahulah syarikalah. Wahdahulah syarikah. Alah. Wahdah tiro. Wahid. Wahid la syarikalah hanya menyampu. Ngira orang kuno. Wajib wujud. Ya, mbak. Jadi wahdahu la syarikalah. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Bagi orang sepuluh astaghfirullahalazim. Allah Ta'ala dapat syarikat lebih-lebih. Nah, ha? Habis dah bersyarikat. Ayang takut nak nama apa? Ayang tepu. Iga jim kauri. Ya? Itu yang tak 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 mafahin nak. Tak menyanyi. Tak menyanyi nak. Ya, mbak. Berang dah mencina, mencina mati, mati lekoi pula kena. A-O, A-O, jika dah nak tanya, ngom kau kukli je. Tajak tanya, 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 ujuk peng kena takli. Jamun kuburan jenah gitu, jamun. Ya, mbak. Tajak aja. Ya, mbak. Takli, beri mata ujuk peng. Kan ampo. Ya, mbak. Jala. Tak menan. Ya, geken lah syarikalah. Wah, dah ulan syarikalah. Dan lagi bunuh, mati biji. Ya, mbak. Berarti mak mana aja salbiah, salop. Kon, yang kon. Nyo bakah, kacau ikah. Ibat. Ha? Nyo bakah kan? Kacau kah sampai hidung pinyo. Bang nak pegah ke kan? Kan nak pegah ke kan? Kamu nak kata gue juga kah? Kek kak yuk nak nyo kera aku. Ya, mbak. Sebab urangnya untuk memastikan dirinya yang salah anak urang. Nah,
ada masalah ke tiga ke ban. Ya le. Tak pegah salah. Awak kah kan? Ha, lu kuda mak betul. Kah pegah salah silakan. Eh, nang yuk kuda. Panjang, tanya mak Allah tu. Kibang ke jalan kena jangan nak kena. Nak ku pegah nak kena on tu. Pegah awak kah nak kena on. Mesti aku pegah je no. Ku nak pegah, apa dah tu? Apa anak kuda pun dali. Kibang cucu-cucu-cucu saat. Ya, nak itu tingkatnya. Maka oleh Rasulullah ayu petun daripada ipan pukulkan bulun dan sampai bajak. Jih, Nabi mampu dengan lelaki doa. Duh lantau. Nyo tanya orangnya, oh, mau tak oh, punai tiga lagi nya. Kadang cik nak. Tak cerah hati. Eh, pak ragu karena hana. Karena ragu tanya sampai tanya ke Nabi. Nyan bahasa Nabi, tepi-tepi tanya. Cik Nabi. Cik Nabi. Tanya, nyo, tanya. Nyan ke nyan, nyan ke kun. Dah sari kalah. Nyan ke nyan, kata pesarika Allah Ta'ala. Hana yakin tu. Sampai jih Nabi, tanya ke. Tapi biar awak jenuh, nyan. Lah cari kalah, nyan. Kadang. Nyan ke nyan. Hana mohom, eh. Hana tu diro. Nyan, bat. Berarti uranya dan nak pegah yang mutalab, talab nyan nyan kena yang kon. Talab kon. Dah yang kon yang kekah. Yang nyok yang ke awak. Nyan kena talab. Top juga. Top. Nak ada? Mana ada kah? Dia Allah. Tanya Pak, mana dia kah? Yang dia? Allah. Kiban Allah. Nak kau? Tak jerat. Tak e. Long yang top dronyo yang de Allah apa? Long han ada yang de Allah. De ka e ka? Ke. Ya bukan haru Allah. Ha. Sampah. Bek nanggo. Lam minti atau yang parik itu tentu. Berarti yang tak bohong dengan di pekun jadi salim Nabi pun. Nabi Isa. Nabi Isa. Tak bohong je tu. Yang jisi lah. Di Nabi kok nyan kepegah betul. Di awak yang ikut dipegahkan. Maka icok Nabi yak salib. Gecok muka daripada Nabi kepegah ulangan. Gecok muka daripada yang kepegah ulangan. Gepegah pakcik. Mui salib tu, ya pegah nyanyi sah. Padahal urung yu pun lah. Mbak. Urung yu pun lah katrop. Kata salib juga. Gua perupa juga. Ya, kali keji salib. Nabi sah ke pek? Beb langit. Wajah Nabi sah macam buat urung lep pun lah. Masa aku nak? Bayu salib. Bayu salib. Tau yang yu pun lah. Yang ke urung yu yang ke salib. Salib yang ke salib. Nyokot.